Assalamualaikum dan salam sejahtera. Malam ni saya akan buat review untuk satu lagi drone ya. Jadi sebelum tu, biasanya kalau kita yang berminat dalam dunia kata apa drone FPV jadi biasanya tentulah bila nak beli drone, bajet tu penting. Jadi kalau kita nak beli drone FPV yang bajet bawah 400, biasanya kita tak banyak option kata biasanya kita limited dari segi pada option apa yang kita boleh beli dengan bajet 400. Biasanya boleh beli mungkin Whoop Whoop contohnya macam Mobila 6 atau Mobila 7. Lepas tu pula kalau yang orang kata ada carbon frame tu mungkin limited pula kepada mungkin drone yang kategori 2 speed lah, 3 inci macam Crux 3. Itu pun kau nak kira sekarang ni lah, saya baru check harga Crux 3 1S, harga pun dah RM450 lebih sekarang sebab ialah faktor orang kata harga barang dah naik, especially flight controller. Jadi kata limited option. Jadi kalau kita nak beli sesuatu macam size 3 inci yang orang kata frame dia macam design lebih kepada macam freestyle, kita ada option macam Diatone Roma L3, tapi harga dia rasanya dekat 900 kalau tengok drone lain yang design bentuk macam freestyle 3 inci memang biasanya harga 600, 700, 800. So jadi apabila Darwin FPV dia keluarkan satu drone yang design untuk macam drone freestyle 3 inci dengan harga bawah 400, saya rasa ramai orang memang agak macam tak percaya lah dan tapi ramai reviewer macam Albert Kim, Justin Davis from Drone Camps RC, dan terbaru rasanya even Joshua Badwell sendiri dia ada buat review produk drone ni, dan dia kata mungkin drone ni adalah drone terbaik yang anda boleh beli bawah harga 400, dan drone itu adalah Darwin FPV Baby 8. Saya panggil dia anak monyet So inilah drone dia. Kategori macam saya kata tadi, kategori drone 3 inci, dan macam saya kata tadi biasanya kalau drone bawah RM400 dia Whoop ataupun 2 speed yang macam kategori macam ni lah, yang biasanya ada canopy kat atas kan. Ni dah patah tak apa, tapi kalau bentuk design freestyle biasanya tak banyak option. So memang Darwin FPV ni memang bawah 400, tahu saya ini je lah yang boleh cari dengan harga 400. So apa yang buat drone Baby 8 ni special macam saya kata tadi, bagi price point atau harga dia. Tapi sebelum saya go through dia punya spesifikasi dia, saya just share dia kata macam waktu saya beli tu, ni packaging dia. Saya beli directly daripada website Darwin FPV. Dia datang dengan dua option sebenarnya. Baby 8 biasa, maksudnya dia pakai kamera 700 TVL, dan dia panggil ada satu version dia panggil Baby 8 Pro. Beza dia kamera dia je dia pakai Cadex-N 1200 TVL. So beza harga dalam RM50. Kalau beli yang standard tu harga 340, yang Baby 8 Pro dengan Cadex-N 350. Saya macam kata tadi, saya order beli directly pada website Darwin FPV. 2 minggu jugalah saya nak dapat, baru dapat Jumaat lepas, dan saya dapat peluang untuk terbangkan. Tapi anyway, dari segi packaging dia, dia datang dalam kotak macam ni. Dia ada bagi propeller, lepas tu ada macam ada some accessories lah, macam contohnya ni strap, lepas tu ada spare rubber band untuk orang kata apa tu mount LiPo, dan juga dia bagi manual so ini manual dia untuk dia punya flight controller. So itu je lah yang datang dengan packaging drone. Tapi waktu saya order tu, saya memang dah tahu saya seorang pilot yang teruk, selalu crash drone saya. Macam saya kata tadi, memang banyak yang patah-patah. Saya cerita lah berapa inci pun semua patah, 5 inci boleh patah. Jadi saya beli sekali dengan spare frame. Macam saya kata tadi, salah satu benda yang bagi saya benda pertama yang special pasal Baby 8 drone Baby 8 ni adalah dari segi frame design. Pertamanya size frame dia 142mm untuk propeller 3 inci, dan yang paling penting sekali bagi saya adalah bagi sebuah drone yang harga 400, biasanya semua drone dia akan datang dengan frame
single piece frame belah bottom plate, maksudnya arm dengan bottom plate ni single piece. Macam contohnya drone katak saya ni lah. Okey, macam ni dia datang dengan frame yang orang kata apa, single piece. Kalau kita patah satu arm, memang kena tukar the whole frame bawah. Tapi Baby 8 ni specialty dia macam kata tadi, kalau tengok dia datang macam design drone yang lebih besar lah, replaceable arm, kita boleh tukar arm ni. So dia datang, dia punya maksudnya frame tu design dengan komponen dia ada top plate, dia ada 2 side plate carbon fiber untuk camera mount, lepas tu dia ada main bottom plate, lepas tu ada 4 arm dia kata tadi, ini arm dia dan sebelah spare tu, dan dia ada dia punya orang kata apa tu, plate, bottom plate untuk secure arm tu tadi. So itulah kelebihan bagi saya, bagi sebuah drone yang 400, saya rasa tak ada drone lain yang saya jumpa yang ada design macam ni. Alright, dari segi spesifikasi lain pula, okay, flight controller, dia datang dengan flight controller dan ESC all in one. F4 flight controller, ESC 15M, dan dia punya flight controller tu design yang 25x25 punya design, maksudnya standard lah, macam Whoop, Toothpick, dia akan pakai design flight controller ESC yang macam ni. Dia punya VTX pula, ini kalau tengok ni dia mounting, cara dia dia punya VTX ni yang 20x20 punya VTX, sampai capable up to 200 mW. Saya dah buka VTX ni, saya cuba tengok, tak tahu nampak macam generic VTX. Saya teringat macam saya dulu ada beli satu stack kata combo flight controller ESC dengan VTX Hug RC F4 Mini. Dia punya VTX tu lebih kurang macam ni lah design dia. Dengan tu originally dia datang dengan, dia pakai UFL connector untuk VTX, dan originally dia datang dengan apa tu, dengan antena dipole. Tapi saya fly sekarang ni, saya dah tukar guna antena Raspberry. Tapi flight footage yang akan tengok nanti, saya memang terbang menggunakan dia punya original dipole antena. Okay, apa lagi? Okay, macam tadi saya beli dengan kamera Cadex Ant 1200 TVL. Memang ramai reviewer lain pun kata kalau nak beli might as well top up sikit dan terus ambil version yang Baby 8 Pro yang datang dengan Cadex N. Lebih berbaloi lah, sebab kamera dia jauh beza dari segi orang kata quality image yang 700 TVL tu banding dengan Cadex N. Satu benda yang kena take note, dan ini saya rasa salah satu benda yang saya take note even waktu saya beli, ramai reviewer dah cakap frame dia ni pelik sikit dari segi sizing. Jadi kalau tengok yang pelik tu dari segi size ni, mounting plate untuk kamera ni, dia bentuk dia macam gap dia tu macam nak kata untuk 14mm punya kamera pun tak juga, sebab gap tu lebih dan apa yang berlaku dah waktu saya beli, waktu saya dapat drone ni, satu skru belah sini ada dengan washer getah, tapi skru yang belah sini tak ada, missing jadi tak kisahlah, macam kata tadi saya memang plan pun untuk buka dan saya letak proper skru lain, saya ambil skru yang lebih elok dan saya letak washer kat belah dalam. Saya tak tahu anda boleh nampak tak, washer tu belah dalam, dua washer setiap belah, silicone washer supaya kamera ni lebih tak bergerak-gerak lah, lebih bagus punya, lebih ketat. So itu je yang saya dah buat. Selain daripada tu, benda lain semua memang standard. Apa lagi? Okay, receiver pula dia memang datang standard, tak ada receiver, kita kena solder sendiri. So untuk Baby 8 saya ni, saya decide saya ada spare receiver Oversky XR602T. Dia pakai FlySky punya protokol. So saya pakai yang tu. Okay. Satu lagi specialty, kau tengok ini pun nice touch Biasa drone lain biasanya standard LED, tak ada hal lain, tapi sini memang cantik, dia ada LED nanti anda boleh tengok ada video klip saya share dia punya rupa dia bila kita orang kata apa tu power on LED. Okay, tapi satu benda just to take note pasal LED ni, LED board ni bukan yang standard yang kita sambung pada LED pad pada flight controller.
LED ni lebih kepada design yang dia memang kata connect part of the motor wire extension. Maksudnya dia, kita tak boleh tukar color, dia standard je. Maksudnya kalau tengok sini, dia motor wire ni dia akan solder pada LED board ni, dan kat LED board ni dia akan sama balik pada motor. So power tu just untuk power LED saja, kita tak boleh control color. Okay, apa lagi, dia punya atas tu design dia siap datang dengan bed lipo, tu ada macam ada skid pad dia tu. Okay, lepas tu saya pula terbang gunakan lipo 400 mAh ni, 3S. So just nice. Okay, macam ni mounting dia. Dia mula datang dengan dia ada guna rubber strap lah. So kita ikat je macam tu. Tapi tadi petang tadi saya cuba nak letakkan bateri, dia putus pula. Tapi tak apa, ada spare rubber strap. Tapi dalam masa sama saya juga pakai juga strap yang dia bagi kat belah bawah ni saya letak. Reason dia adalah waktu saya fly semalam, ada sekali tu saya scratch, walaupun getah tu tak putus tapi lipo tu dia lari macam ni. Sebab getah tu kan dia boleh gerak, jadi lepas tu saya memang letak strap lah, make sure dia tak lari dah. So satu, okay, misalnya ni, okay, yang ini ni wire untuk saya punya receiver tu, saya decide mula-mula nak tarik ke sini tapi jadi terlalu tinggi. Pengalaman saya sebelum ni selalu kalau saya letak wire receiver tu terlalu tinggi ke atas, kalau saya crash dia akan kat sini, dan bila kita cuba buat turtle mode atau flip, crash flip tu, dia itulah potong pula wire tu. Jadi sekarang ni banyak kuat saya buat, saya letak wire tu buat macam ni. So kebangkalian untuk dia kena dengan orang kata kipas tu tak adalah. Dan ini part yang paling saya rasa paling interesting, dan saya rasa semua reviewer pun kata, kalau tengok motor ni okay, motor ni tak ada jenama langsung, bentuk dia pun ada sikit pelik, dan yang paling penting saya kalau tengok sini okay, kalau kita tengok biasanya drone macam ni, kategori macam ni, motor dia akan pakai propeller yang kita panggil T-mount lah maksud kita ada tempat di mana kita boleh, dia ada middle shaft, lepas tu ada dua lubang untuk orang kata screw kan dia punya tu tadi. Okay, saya ambil contoh yang mudah, macam ni lah. Okay, macam ni. Saya kata biasanya satu lagi, drone ni patutnya dia datang dengan propeller Gemfan Hurricane 3016, tapi saya ada banyak propeller 3018 Gemfan juga, tapi 3018 2 bit saya prefer ni sebab dia lebih lasak. Saya memang pakai juga yang ni, tapi bagi saya tak tahulah, dia macam kurang sikit, especially kalau crash dia senang pecah. Jadi saya prefer pakai yang dual bit 3018. Tapi yang penting saya kata tadi, isu dia adalah kalau tengok betul-betul, biasanya bila kita letak propeller ni, kita biasanya boleh letak skru kan, kita boleh skrukan propeller ni ke motor. Tapi kalau tengok betul-betul di sini, dia punya mount screw hole tu dia bukan standard. Standard orang kata jarak tu tak standard, maksudnya kita tak boleh nak screw. Lubang tu dia ke dalam ni lebih rapat, ini dia lebih lebar keluar. So memang kita tak boleh nak screw propeller ni. Jadi benda yang memang pelik lah. Kalau ikut specification, motor ni size 1104 4300 kV jadi itulah, saya memang kata tadi saya macam check juga kat mana nak cari motor, dan saya rasa saya dah jumpa kat mana, dan pada saya rasa saya ada satu teori macam mana drone kata Darwin FPV mampu untuk buat drone ni harga murah macam ni. Sebab frame saja dia jual dalam dekat-dekat RM90 flight controller kalau 15M dengan F4 biasanya busuk-busuk pun dah 160 lebih macam tu kan, dan campur lagi dengan VTX. So part tu saja dah biasa nak mencecah harga hampir 300 Jadi motor biasanya, even kalau kata kita beli Whoop pun, macam abang kata macam Mobila 6, motor dia tak murah biasa RM20, RM30, RM40, 4 biji pula tu. So part mana yang jadi murah tu? Pada teori saya adalah motor ni. Sebab saya jumpa dekat Lazada motor ni, nanti saya put up kat skrin ni sekarang, you boleh tengok
harga motor ni boleh dibeli dengan harga RM7. RM7. Saya, dan yang macam kata tadi, bila saya tengok memang design sama dan motor dia pun memang bentuk macam ni lah. So tak tahu lah, mungkin design lama, tak tahu mungkin untuk toy grade punya drone ke dia gunakan motor ni. Sebab tu dia orang mampu buat drone ni dengan harga yang murah. Saya rasa faktor dia adalah ni, motor harga RM8 ni. Tapi surprisingly bagi sebuah motor yang harga RM8, okay, boleh tengoklah nanti video dari segi performance. Okay, so apa lagi, okay, dia ada, okay, yang ini saya tambah sendiri. Ni landing pad ni biasanya drone 5 inci. Jadi saya ada nampak ada kawan FPV kita seorang tu, dia pun ada Darwin FPV, dia letak pad ni, jadi bagus juga. Jadi landing tu tak adalah kena dekat skru ni. So ok lah, macam saya kata tadi, interesting. Dari segi design semua, saya memang setakat ni saya fly pun memang saya suka. Nanti saya boleh tunjuk video dia. Dan malah saya tengah fikir mungkin saya akan beli frame kosong untuk buat sebiji lagi drone, sebab saya ada spare motor lain, saya ada flight controller all in one 25mm spare. Mungkin saya akan buat sebiji lagi drone tapi gunakan frame Baby 8 ni. Dan bagi saya, kalau betul lah saya kata tadi harga motor ni RM8, saya rasa saya tak ada, orang kata apa, tak perlu nak risau lah. Mungkin saya boleh beli 5 biji motor buat spare sahaja. Maksudnya nak crash pun lah, sebab kita tak perlu risau. Sebab biasanya kadang-kadang bila kita terbang, yelah, kata bila kita main FPV ni, kadang bukanlah kata kalau banyak duit tak apa, tapi kalau bajet tu pun kena, yelah, bila crash benda rosak, kena fikir juga. Kalau motor mahal macam mana kan. Tapi kalau motor tu murah, jadi kita pun, orang kata, lebih berani untuk ambil risiko lah bila kita belajar, sebab kita tahu kalau kita crash atau rosak pun sekurang-kurangnya dari segi cost taklah terlalu tinggi. Alright, so finally dari segi flight characteristic, macam saya kata tadi, saya hanya dapat peluang untuk terbang drone ni, orang kata apa, 3 biji bateri je semalam. So maksudnya saya baru flykan drone ni tak sampai 20 minit in total lah semalam. Tapi dari segi flight characteristic, satu, saya memang orang kata ok. Memang orang kata dia for 3 inch banding dengan toothpick yang normal design tu, dia memang lebih, orang kata apa, bagi saya dia memang rasa lebih orang kata apa, performance lebih elok lah. Mungkin sebab faktor macam saya kata tadi, design frame ni design frame untuk drone yang freestyle, bukan macam style toothpick yang canopy kat tengah. Dan satu lagi, macam kata, biasanya kalau toothpick, drone bateri sebenarnya kat bawah, yang ini dia akan letak bateri tu kat atas. So dia punya flight characteristic dan orang kata dia punya cara flight tu macam drone yang proper lah, yang besar. In fact, kalau anda tengok review daripada Joshua Bardwell, dia sendiri cakap dia boleh terbang Baby 8 ni menggunakan kata flight line yang sama macam drone 5 inci. Surprisingly so itulah, saya tentu akan terbang lebih banyak lagi. Dari segi ketahanan pula frame, ni satu lagi benda yang bagi saya penting lah. Sebab tu saya beli tu, memang saya decide untuk tambah spare sebab saya takut tak tahan. Tapi semalam saya fly total dalam dia tak sampai 20 minit, tapi banyak kali juga saya crash. Dan setakat ni tak adalah patah ke apa, motor bunyi pelik ke, semua setakat ni ok. Jadi memang bagi pendapat saya, mungkin betul lah macam dia kata, mungkin inilah drone terbaik boleh beli harga bawah 400. So enjoy tengok video klip sampai habis, sehingga kita berjumpa di masa lain. Assalamualaikum. Tadi dalam waktu buat review tu saya lupa pula nak cakap pasal setting. Just nak share sikit. Drone Baby 8 tu, dia datang flight control tu, dia punya dari segi PID setting, filtering semua tu memang stock Petaflight 4.25 tak silap saya.
Memang semua standard tu. Stop PID memang slider semua betul-betul kat tengah, sama juga dengan dia punya filtering pun memang dia guna letak slider betul-betul kat tengah. So biasanya kalau setup tu Betaflight standard PID tu lebih sesuai untuk drone 5 inci. Jadi untuk drone 3 inci ni biasanya dia punya PID tu sikit lain. Jadi apa yang saya buat, saya buat lagi 2 profile. Satu profile tu saya ambil PID tuning tu saya dapat daripada website, saya tak ingat mana, tapi dia sesuai untuk drone toothpick propeller 3 inci di running LiPo 3S. Memang saya guna orang kata PID tu untuk saya punya toothpick 3 inci yang lain. Lepas tu satu lagi profile nombor 3 tu, PID profile nombor 3 tu pula saya letakkan pula PID yang saya dapat daripada satu website ni. Dulu dia maknanya ada buat review untuk Crux 3 Happy Model Crux 3, dia ada buat tuning sendiri untuk Crux 3 tu. Saya gunakan PID tu untuk profile nombor 3. So kalau anda tengok dalam video ni nanti kat belah bawah FPV video belah kiri bawah, ok, so Formula Fly dengan guna PID nombor 3, profile nombor 3, itu lebih pada yang Crux 3 punya profile tu. Lepas tu saya juga ada try setting untuk yang kata apa tu PID nombor 2, profile nombor 2 yang lain sikit. Tapi saya rasa mungkin tak tahu, mungkin nak biasakan diri dengan drone baru BB8 ni. Mungkin fly lagi lebih banyak sikit, mungkin saya akan tengok, mungkin saya perlu buat sedikit lagi tuning sebab rasa dia macam mungkin bahagian proportional tu mungkin boleh increase sikit lagi lah. Prof wash mungkin tak nampak macam tadi, mungkin bahagian P tu mungkin boleh increase lagi. So itu pendapat saya lah. Tapi sama saya pun sebenarnya seorang yang amat malas untuk buat tuning-tuning ni. Mungkin saya akan lebih banyak masuk internet, cari tengok kalau orang lain ada buat tuning yang cantik, saya just copy je lah. Itu plan saya. Alright.